Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah berkenan menyempurnakan penyampaian surat cara pelantikan dan sumpah simpan rahsia Timbalan Menteri Persekutuan Senator Datuk Guan Di Koh Hui. Datuk Guan Di, 69 tahun, merupakan setiausaha kehormat Parti Solidariti Tanah Airku Star Sabah dan mengesahkan akan memegang portfolio Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya MOTEC. Berbanyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin kerana memberi peluang ini kepada Parti Star untuk menyertai dalam Kabinet Persekutuan. Majlis yang berlangsung di Istana Negara disaksikan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Turut hadir Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Datuk Sri Nancy Shukri dan Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Sri Dr. Ronald Candy.